Waktu kita pemangkang dalam Perkataan Rakyat lagi, kemudian dalam Perkataan Harapan, kita jadi pemangkang yang nampak ada kualiti. Pertamanya, setiap kali bajet dibuat, kita akan ada bajet alternatif. Maknanya, kita bukan hanya bangkang buta tuli. Kita ada idea kita, kerajaan buat bajet Perkataan Rakyat waktu itu kemudian Perkataan Harapan. Kita pun ada bajet alternatif. Tujuan dia supaya kita tunjuk kepada rakyat bahawa kita bersedia untuk jadi kerajaan sebab kita mampu menyediakan bajet alternatif. Walaupun kita tahu ada orang kata ah buang masa je bajet alternatif tu. Siapa kerja nak pakai bajet pemanggang? Betul, memang dia takkan pakai bajet kita. Tapi kita nak buat menandakan bahawa kita boleh buat. Kan? Kalau kita jadikan kita boleh buat bajet. Kita nak tunjukkan kepada rakyat bahawa kita bersungguh-sungguh. Kan? Dan kita tunjukkan bahawa dalam di kalangan kita ramai pakar-pakar ekonomi yang boleh merangka bajet tapi dalam kerajaan PN ni, pernah tak kita tengok dia dia, dia menyediakan bajet alternatif? Tak ada. Tak ada sebab tidak ada pakar. Nasuh Haji Hadi menderah bajet. Kan, tahu apa dia tentang ekonomi. Ha. Sebab itu dia dia dibangkang tidak ada kualiti. Bajet alternatif dia orang pun tak ada. Kemudian dalam perbahasan pun tengok apa standard perbahasan dia orang. Kan? Cerita benda yang berapa masuk parlimen DAP KP, masuk parlimen cerita pasal langkain orang, dalam seluruh orang Masuk parlimen Cerita benda-benda yang seksis Nak tengok Apa ni Pemimpin DAP Masuk Langkawi Tanpa berpakaian Benda tu nak cerita Dalam parlimen Nak cerita pasal nak, nak, nak bicara Tentang pakaian jururawat Yang ketat Hak yang pakai ketat Yang kau nampak Kan Yang tu kau nak sembang Dalam parlimen ke Kan Cerita dalam parlimen Yang kau ni berziarah Orang mati Dan banyak pakai keluar duit Maka perlulah Bagi peruntukan Itu ke level Kau nak cakap dalam parlimen Ha. Sebab itu tak ada kualiti. Sebab itu tak pelik dia orang tak ada pun bajet alternatif. Sebab dia orang tak tahu nak merangka bajet. Sebab itu bila dia jadi kerajaan memang hancur. 33 bulan hancur. Ha, alasan COVID. Tetapi COVID yang betul-betul COVID dia berapa bulan aja. Selain tu boleh aja Kalau nak bersidang parlimen. Ha, kenapa parlimen tidak boleh bersidang? Kenapa pula pusat-pusat judi di Genting Highlands kamu buka, parlimen tak boleh nak buka. Kan? Ha. Kenapa waktu COVID kamu boleh lagi ya menyakau janari bawa dan sebagainya. Sempat pula kamu buat. Kenapa yang lain tak boleh buat? Sebab mereka memang nak kuasa ya, untuk kepentingan dia orang je. Ha, selepas ini tengoklah. Ha, seko per sekor akan diseret. Waktu itu baru rakyat tahu. Ha, siapa penyakau yang sebenarnya. Dulu cabar sangat. Eh, kata Kak Anwar ni. Anuar ni berceramah je pandai. Orang ni ambil duit. Orang ni cakap. Orang ni cakap. Tapi. Ha, tak bertindak. Bila jadi Perdana Menteri. Ha, tak, tak buktikan. Bila Anuar buat kerja sekarang ni. Dah sampai ke ton pun kena siasat. ah ha, tuduh pula dia bermotif politik. Padahal kau yang cabar dulu. Kau yang cabar dulu. Oh dulu Anuar masa pemangkang sibuk pasal Pandora Papers. Dalam parlimen sembang Pandora Papers. Ha, sekarang ni jadi kerajaan. Apa macam. Ha, ni yang dah siasat ni. Tun Daim ni ada kaitan dengan Pandora Papers lah ni. Ha. Maknanya Anwar bercakap dulu, bila dia ada kuasa, dia cuba buat. Apa yang perlu dia buat. Kan? Tapi dia tidaklah menggunakan kuasa macam Mahathir guna. Nak desak SPRM segera kan. Tangkap segera, kurung dia. Tak ada. Nak suruh polis tangkap, kurung. Tak ada. Itu beza je Mahathir. Sebab itu kita kadang-kadang, kita di kalangan penyokong ni kata, Oi, kenapa slow sangat kerjaan ni, tak tak tangkap lagi ni. Kita jadi marah. Kenapa lambat sangat ni? Kan? Sebab Anwar tu bukan macam Mahathir. Itu aja. Tengok Mahathir jadi Perdana Menteri dulu. Angkat sumpah aja apa dia buat? Dia tukar peguam negara. Dia tukar ketua hakim negara. Tukar ketua polis negara. Tukar KSN. Semua tukar. Dia pasang siap-siap orang-orang dia. Sebab apa? Nak mengenanya musuh-musuh politik dia. Kemudian buru Najib. Kan? Tak cukup dengan rumah Najib. Rumah anak dia, rumah menantu dia habis geledah. Tak cukup itu. Pergilah pergi tebuk tu. Pecahkan rumah mak dia kat pekan tu. Punya ganas waktu itu. Duduk pula geledah rumah Najib sampai ke pagi. Waktu bulan Ramadan. Orang dah sahur. Dia masih lagi geledah rumah dia. Kita bukan nak bela. Tapi kalau kita nak buat sesuatu perkara pun ada batas. Jangan sampai tak ada batas. Nampak sangat macam dendam tu dendam peribadi. Kan? Anwar tak nak macam tu. Kan? Anwar tak nak. Aku masih ingat lagi waktu tu kita kajian PH. Dan Anwar tidak ada dalam kabinet dia berada di luar. Sebab tu Latifah Koya, pesuruh jaya SPRM. Ini pun dilantik oleh Mahathir juga ni. Kan dia tahu Latifah Koya ni dengan Anwar tak dia letak Latifah Koya. Jadi pesuruh jaya SPRM. Apabila Latifah Koya mendedahkan perbualan telefon Najib dengan Rosmah. Didedahkan perbualan telefon Najib dengan Rosmah itu dan keluar dalam TV3. RTM keluar, TV3 keluar dimainkan. Kan supaya nak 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 memperlihatkan image Najib tu teruk sangat. Orang oh, Najib ni takut pada bini. Nak tunjuk pada itu lah sebenarnya kat Ayat Malaysia. Pamer kan. Apa Anwar cakap? Anwar dia tidak setuju dengan cara macam itu. Kan? Cara dia, dia kata kalau benda tu ada bukti, ada audio bukti, benda tu naklah dibuktikan di mahkamah. Dia kata perkara ini naklah dibawa ke mahkamah. Bukan dengan cara tak masuk mahkamah lagi. Tapi kau dah viral kan dalam TV3. Kau dah viralkan dulu, benda tak masuk mahkamah pun lagi. Bicara dalam jalan kan tapi kau viralkan jadi bagi Anwar walaupun Anwar kata dia bukan nak bersetuju kan? Dia, dia dia juga lawan Najib sebelum ini tapi bila kau nak buat sesuatu tindakan kepada orang jangan melampau batas sebab Anwar dia rasa macam mana dia dulu dia dulu kena kan bila orang nak aibkan dia orang sebarkan kat TV macam mana usung tilam keluar masuk keluar masuk mahkamah hari-hari TV duk main padahal benda tu dalam perbincangan Kan? Tapi kau nak tunjuk kepada rakyat Malaysia betapa teruknya Anwar Ibrahim. Jadi Anwar dia dah rasa diri dia macam tu. Dia tak nak orang lain rasa macam dia rasa. Kan? Dia tak setuju lah tindakan uh, kerajaan ketika itu. Uh, komen Anwar senang je dia kata. Kalau ada betul, ada audio percakapan yang kita rasakan boleh menjadi bukti uh, di mahkamah, tunjukkan di mahkamah. Bukannya di di media perdana ni. Kan? itu cara Anwar. Walaupun itu musuh politik dia. Tapi keadilan itu anak dia bagi sama. Dia bagi sama. Jadi, macam yang inilah. Kan? Kalau dia dendam boleh aja. Berapa ramai orang kata dia macam-macam. Orang panggil dia dajjal pun ada. Tapi ada kena tangkap. Ada kena lock up. Kan? Ada kena ISA. Tak bicara Tak ada. Sampai sekarang bebas. Pak-pak tu boleh bertangkap lagi. Boleh ceramah lagi. Boleh tambah lagi kutuk. Boleh fitnah lagi. Tak ada kena apa. Dia berbeza pada zaman dia pemangkang dulu ha, Bila dia pemangkang dulu Dia diuji begitu hebat ha, Jauh daripada pemangkang yang ada sekarang ini ya, Ketua pemangkang yang ada sekarang Hamzah Tak ada siapa kacau dia sebagai ketua pemangkang Engkau ceramahlah setiap malam Pergilah mana-mana kau ceramah Tak ada siapa Polis pun tak kacau engkau Orang pun tak halang pergi dengan ceramah engkau Tapi waktu zaman Anwar kita tengok apa berlaku kan, Bagaimana orang menghalang setiap program ceramah dia Sampai peringkat polis naik atas pentas Rampas mikrofon ketika Anwar tengah berucap Pernah berlaku di zaman Anwar Ibrahim Walaupun kau kata dia dajal Kau ceramah kau kata dia dajal macam-macam kau kata LGBT Kan? Apa lagi? Pro-Israel Pro-Amerika Macam-macam dalam ceramah kau sebut Tak ada lagi polis naik atas pentas Rampas mikrofon kau Di zaman Anwar dulu banyak kali berlaku Tengah ceramah pun orang baling batu Tengah dia ceramah Bas yang dia bawa Saya ingat lagi Bas jelajah merdeka rakyat waktu itu kan? Yang kita sediakan Bas perkataan rakyat ketika itu Bas tu pun dibaling dengan cat Dibaling dengan batu cerm, Pecah cermin bas kan? Bahkan Anwar pernah juga dibaling Sampai peringkat terpaksalah Dia punya bodyguard keluar pistol Itu jadi isu dulu tu Yang bodyguard dia keluar pistol tu Pasal apa? Bila Anwar itu sendiri Diganggu oleh orang ketika itu macam tu ujian Kutub Pembangkang Anwar Ibrahim ni sebelum dia jadi Perdana Menteri ni Dia dah lalui ujian macam tu Jadi sekadang kau duk kutuk dia Kata dajjal lah ucapan Tak pelik pada dia, tak jadi kesan pun Dia dah kena teruk pada tu dah Sepak terajang Kena teranjang ni dah kena dah Takkan kau melalak Sampai keluar nak tekak Duk kata dia dajjal lah apa lah Dia peduli apa Kan dia selalu sebut kan Naga lagikan kulawan ini kan pula cicak mengkarung. Ha, ni kita sebut macam tu. Ha, pelik apa dia? Kamu ni nanti tak tak tak, tak rasa susah. Sebab itu tak sampai setahun. Baru setahun. Kan? baru setahun kajian perpaduan. Kamu jadi pemangkang pun baru setahun. Kamu jadi pemangkang. Masa setahun jadi pemangkang dah rasa macam nak kiamat. Dah tak boleh nak hidup. Eh, hey, tak, tak boleh susah. Sebab dah biasa dengan senang. Kan? Bila setahun jadi pengangkang, mewayan dah langkah sana, langkah sini, langkah sana, langkah sini, nak buat langkah juga. Pasal dah ketagih dengan langkah syaraton. Nah, ha. Bila dah ketagih, seronok buat kianat, dah jadi jadi macam ketagihan nak melakukan pengkhianatan. Sebab itu dicuba dan cuba dan terus mencuba. Ha. Ha. Jadi kita di sini, kita tugas kita yang puak-puak yang tak boleh nak, nak ubah, tak boleh kata apa dah. Kan? Tak boleh kata apa dah tapi kita bercakap supaya orang yang atas pagar, ya, orang yang masih ada otak dan akal fikiran, supaya mereka menimbang betul-betul. Ya, tindakan sekarang ni, buat perbandingan. Kita tak katalah Anwar ni perfect, semua bagus, semua okey, tak ada. Tak ada manusia dalam dunia ni, semua okey. Semuanya mak, macam maksum pula, tak laku apa salah, apa semua tak ada. Kalau kita nak pemimpin yang betul-betul tak ada salah, kita kena cik malaikat lah jadi Perdana Menteri kita. Kan? Ha, tentu tak ada dosa. Kan? tapi selagi dia malam manusia, tentulah ada kelemahan. kelemahan tu tak apa. Setiap orang ada kelemahan. Setiap orang ada kelemahan. Tetapi, apa dia? Kita tak mahu ada pemimpin yang menyeleweng. Tak mahu ada pemimpin yang salah laku. Tak mahu ada pemimpin yang rasuah. Tak mahu ada pemimpin yang zalim. Itu je. Dia wan, apa yang saya nampak lah sepanjang setahun lebih ni kan eh, Masuk tahun kedua kita sebagai seorang sebagai pemerintah apa, apa ni Negara pemerintah kita berima kemenangan pada PRU 15 ni Saya duduk di imat masyarakat ni lah Terutamanya terlalu banyak Kerana apa 33 bulan itu tu mereka tercicir dan yang apa rakyat tak dapat apa yang sumbangan daripada negara Jadi terlalu banyak segala-galanya peruntukan yang ada pada ketika ini tak cukup untuk kita agihkan kepada penduduk-penduduk. Jadi kita seolah-olah kita rasa macam ini adalah satu beban. Tapi walaupun bagaimanapun kita akan sedaya upaya akan melaksanakan tanggungjawab kita. Bagi petabi bagian kita akan melaksanakan tanggungjawab yang terbaik. Kita bukan, bukan berbangga dengan kemenangan kita. sebaliknya satu tanggungjawab bagi kita. Kalau ibadat kata saya ini sebagai orang kata penyelaras dun, penyelaras buat imat masyarakat dengan senang, kita orang kata kan, nak ambil peluang untuk mencari kewangan cukup mudah lah, tapi kita kena ingat ke mana jati diri kita? kita punya jati diri, ya. Eh, daripada tahun kepada sampai hari ini eh, kerana apa kita tak lari kepada parti keadilan sebenarnya, kerana kita ingin membandingkan satu keadilan untuk rakyat kerana ini adalah wang negara, wang rakyat yang perlu kita manfaatkan bukan wang negara, wang rakyat ni kita sebenarnya berbenang ini kita berbelanja dengan tidak tidak mengikut kemampuan yang, yang kita ada, jadi apa yang berlaku pada hari ini kita kena lihat Hutang negara sudah bertambah 1.5 trilion. Siapa yang nak bayar? Pokok pangkal yang kita kena fikir balik benda-benda macam ni yang kita kena fikirkan. Sebaliknya kita tidak pada pihak sebelah sana memikirkan soal kuasa, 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 kuasa. kenapa Dengan segi ada kuasa yang kita ada itu maka bermacam-macam kita boleh laksanakan. Tapi walau bagaimana pun saya pada tahun kedua ni saya akan memberi katu keazaman untuk memberi, untuk memberi kesejahteraan kepada semua penduduk yang kami jaga pada hari ini. Tapi kalau kita sebagai asyik kita mencari kesilapan daripada pihak orang pun kita takkan ada sesuai satu masalah sepatutnya mereka menegur bukannya mereka membabi mem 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 buta memberi mem tomahan yang yang tidak memberi membina kepada masyarakat saya berterima kasih juga kepada pihak-pihak walau ni kadang-kadang mereka membina juga ada sikit-sikit serba sedikit ada yang, yang bijak tapi sebaliknya ada juga yang menghentam seolah-olah kita tidak ada memberi kebaikan apa yang penting kita pem pemegang kuasa kita harus jujur Jujur bagaimana kita melaksana, melaksanakan, melaksanakan tanggungjawab supaya kita tak rasuah. Yang penting kita jaga amanah. Amanah tu kalau kita jaga sebodoh mana apa orang tu menjaga amanah. Tetap tetap negara tu akan makmur. Yang penting kita jangan rasuah. Kalau kita rasuah, negara kaya, negara sebilang banyak mana duit pun negara akan hancur. Itu yang kita akan lihat. akan terjadi pada negara kita kadang-kadang ada kita kita kadang kita ter, kita rasa pelik jugaklah dalam keadaan aa, kerajaan tidak menambah hutang kan dalam bajet dia sebut tidak dia, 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 tidak nyatakan kita menambah hutang kita tidak menambah hutang tapi kita menanggung hutang 1.5 trilion dan terpaksa dibayar setiap tahun kena bayar kan tugas Anwar sekarang adalah membayar hutang-hutang yang dibuat oleh kerajaan sebelum ini itu memang tanggungjawab kerajaan sesiapa pun jadi kerajaan dia kena tanggung apa yang telah ditinggalkan oleh kerajaan sebelum ini. Itu tanggungjawab. Dan Anwar tidak pernah mengungut tentang itu. Dia cuma minta rakyat faham bahawa dia sekarang menanggung hutang 1.5 triliun. Dan dia tidak bercadang untuk nak menambah hutang. Tapi cuma apa yang kita beli, dalam keadaan dia tidak menambah hutang, tetapi dia boleh tawar kepada rakyat banyak. Kadang, -kadang kita fikir juga, eh macam mana Anwar dapat duit? Nah? Ha? Hutang tak bertambah. Tapi dia yang ditawar kepada rakyat itu lebih daripada kerajaan sebelum ini. Kerajaan sebelum ini berhutang banyak. Kan? Tapi Anwar tidak berhutang. Tapi dia boleh tawar. Macam soalan uh, kaki tangan awam Bonus RM2,000 nah, ha, Bulan 2 ni kena bayar Sebulan raya kan RM2,000 kaki tangan awam Dapat bonus Yang pertama tahun mereka tak pernah rasa pun RM2,000 ni Sebagai bonus Paling kuat RM700 lebih Kan setengah bulan gaji Yang pencen dapat lah RM200 setengah ha, Kan Yang tak boleh pencen Macam askar tidak boleh pencen Langsung tak dapat RM100 pun Tapi bawah Anwar ni RM2,000 kaki tangan awam Yang boleh pencen dapat RM1,000 Askar yang tidak boleh pencen contohnya Berhenti awal Tak pencen Kan dapat satu ribu juga. Jadi kita fikir mana duit datang? Bukan sikit-sikit ni. Kalau kita kena orang ramai di Malaysia. Yang berpencang lagi ramai. Kan? Di mana datangnya duit? Kerana dia boleh bayar balik lagi hutang Felda. Settlekan hutang Felda yang tertunggak tu. Yang tak dibayar lagi dan cirit ni. Dia berjanji aja tapi tak bayar. Anwar settlekan. Repair balik semua tanah tandas. Kerana di kolej-kolej universiti kolej, dia buat dialog temu Anwar. Kadang-kadang ada secara spontan orang minta bantuan. spontan dia luluskan. Kan. Kita pilih eh mana duit dia dapat. Kan? jadi sebab itulah kita balik-balik percaya bahawa Bila kita memimpin dengan baik, dengan jujur, dengan ikhlas dan tak melakukan amalan rasuah, Tuhan akan turun rahmat kepada negara ini. Itu yang kita nak, iaitu negara yang mendapat keredoan Tuhan. Bila Tuhan redho pada negara itu, maka jalan-jalan rezeki itu terbuka. Ada je rezeki kepada pada rakyat Malaysia ni. Yang sebenarnya yang dibagi oleh Anwar Ibrahim itu bukannya duit poket Anwar. Kan? Itu rezeki yang Tuhan turunkan. Tetapi Tuhan menggunakan hamba dia sebagai orang yang menyampaikan. Rezeki tu daripada Tuhan. Patutnya bersyukurlah. Tuhan bagi rezeki. Kan? Kalau tak nak berterima kasih dengan Anwar pun tak apalah. Tapi bersyukur. Anwar selalu sebut. Kan? Tak nak kasih, berterima kasih dengan dia tak apalah. Tapi janganlah fitnah dia. Janganlah fitnah dia. Tak nak terima kasih tak apa. Tapi kita sebagai Islam percaya bahawa Tuhan bagi rezeki kepada kita yang tukang sampai tu hamba dia. Ha, tak kisahlah ahli parlimen ke wakil rakyat ke pendek menteri itu tukang sampai. Dan kita kena bersyukur lah. Ha, bukan duit poket dia pun. Betul bukan duit poket dia. Dia pun tak ada gaji seperti yang baru sebut tadi. Kan dia tidak mengambil gaji. Ada orang kata oh gaji pendek menteri tak ambil tapi gaji menteri kewangan dia ambil. Siapa kata? Peraturan dalam peraturan kewangan sendiri katanya orang yang kerja kewangan lah pemadaan. Dia jawatan kalau saya pegang dua jawatan sebelum ini pun. Kalau ada pada menteri, dia menteri kewangan. Atau pada menteri, dia jadi menteri kementerian lain. Hanya dibayar satu gaji saja, itu jatuh paling tinggi. Dia bayar. Dia takkan, dia takkan dapat dua gaji. Kalau dia Perdana menteri, dia menteri kewangan, dia takkan dapat dua gaji. Satu gaji saja, iaitu gautan yang paling tinggi. Bermakna kalau Anwar pada menteri, dia menteri kewangan, dia hanya berhak dapat gaji perdana menteri. Tapi kalau dia tolak gaji perdana menteri, dia saya langsung dia tak dapat gaji menteri kewangan. Bermakna dia tidak ada gaji sebagai Perdana Menteri, dia tidak ada gaji sebagai Menteri Kewangan, dia cuma kata dia ambil ahli parlimen punya allowance. Itu je. Soal orang percaya tak percaya sebab lain. Kan? Ha. Kalau benda ni Anwar tak boleh tipu sebenarnya. Katalah Anwar makan kot gaji. Tapi cakap kat kita je tak ambil. Benda ni kan tersebar. Pasal ada jawatan keuangan, permedaraan sana. Itu bukan semua sokong Anwar pun. Ada juga pemangkang. Mereka akan viralkan. Mereka kata oh, sebenarnya Anwar makan kan? Mungkin akan terdedah juga penyata gaji Anwar Ibrahim ni. Jadi benda tu dia cakap secara terbuka dalam parlimen. Dia pun sebut dalam parlimen. Takkan dia nak menipu dalam parlimen. Parlimen ada hansat parlimen. Kau tidak boleh cakap benda yang tak betul. Jadi apa yang nak tunjuk oleh Anwar Ibrahim ni. Apabila dia tidak mengambil gaji maksudnya apa? Bukan nak tunjuk yang dia tu zuhud kononnya. Kan tak nak ambil gaji. Bukan. Salah satu dia nak cukup nak cakap kepada rakyat Malaysia. Bahawa kalau dia gaji yang menjadi hak dia yang halal bagi dia kalau ikut hukum Islam pun halal. Pasal itu gaji hak dia. Kalau hak dia sendiri pun dia tak nak ambil, yang halal untuk dia pun dia tak nak ambil, tak logiklah kalau dia nak ambil hak orang lain. Tak logiklah kalau dia nak ambil rasuah. Kan? Yang halal ada, kenapa kau pergi curi rasuah orang? Kenapa kau nak ambil hak orang? Jadi itu gambaran yang anu nak tunjukkan. Ya. Dan dia kata selagi ekonomi belum memuaskan hati dia. Ekonomi sebelum ekonomi ni jadi cantik. Dia tak naik gaji. Bahkan menteri-menteri dia potong 20%. Dia tak paksa menteri dia supaya tak naik gaji. Boleh je kalau dia nak buat. Aku pada menteri tak nak ambil gaji. Aku nak semua menteri kabinet. Jangan ambil gaji. Boleh je. Tapi dia tak nak. Paksa orang atas apa yang dia sendiri nak buat. Kan? Kalau dia buat, dia buat lah. Kenapa nak paksa orang itu gaji hak dia. Cuma Anwar minta supaya menteri potong 20%. Tak buat oleh kajian lepas. Kajian yang lepas tak buat pun. Tak buat pun. Usahakan nak potong gaji. Kan? Kediaman resmi pun dia renovate sampai 38 juta. Kediaman resmi pada menteri. Bukan buat baru. Renovate 38 juta. Bayangkan kalau buat baru pun dah cantik dah 38 juta ni. Kalau buat baru pun dah cantik dah 38 juta ni. Tapi, Tapi dia tak buat baru. Hmm sepengalaman saya lah daripada tahun 98 sampai saat ini lah ya sebelum PRU 15 ya dah 20 tahun lebih kita mengharumi bagaimana bahtera keadilan kita tak pernah bersungut pun kita nak buat dah sewa pejabat ya tapi sebaliknya pemimpin beliau dah menang tak boleh tak mampu ya bergaji ya gaji sebagai MP ni kita tahulah berbelah ibu dah Sepatutnya tak timbul lah isu bagaimana nak buka pejabat, nak bayar kerani kan. Saya ni duduk di bahagian saya ni daripada tahun 98 sampai ke hari ni. Ya tak? Alhamdulillah menang kan nak? Sebelum PRU 15 kita tak pernah bersungut. Bagaimana kita untuk mentadbir pejabat kita. Tapi sebaliknya mereka apa beli beri kemenangan untuk mentadbir, menabuh iman masyarakat, nak buka pejabat pun. Jadi satu usul di Dewan adakah satu orang cakap satu moral yang sangat-sangat yang tak baiklah bagi pendapat saya sepatutnya mereka tak, lah, tak payah timbulkan usul bagaimana untuk menyara pejabat, bayar kerani. Kita 20 tahun lebih tak pernah pun kita cerita pada Anwar Ibrahim, tak pernah kita bercerita dalam bahagian ke pusat ke negeri bagaimana cara untuk kita uh, membuat uh, tabik urus dalam pejabat kita. Tapi mereka sebaliknya pada hari ini mereka bercerita maukan bajet daripada PMA kita untuk menanggung pejabat. Ini adalah satu orang cakap satu tambaran hebatlah bagi mereka. Apa yang kita lihat sepatutnya inilah gambaran kiparah kita pada hari ini ya. Sepatutnya ini satu hikmah bagi kita sama-sama kita bersyukur dia tak bagaimana sepatutnya dalam kekalahan ke ke pada pihak mereka tak sepatutnya mereka boleh memerintah negara dengan kerusi yang banyak tapi mereka tidak dapat mentadbir negara kenapa mereka waktu ditawarkan mereka tak nak dan pada hari ini sepatutnya mereka perlu move on. Hidup ni perlu move on. Sepatutnya. Mereka ditawarkan untuk jadi kerajaan Perpaduan mereka tak nak. Kenapa? Jadi patut itu kita sebagai rakyat. Seluruh Malaysia dah boleh memikirkan kenapa mereka menolak. Jadi sama samalah kita pada hari ini Kita bersyukur kepada Tuhan Kita mendapat satu PMX Satu Perdana Menteri yang berkalibur Untuk memimpin negara sampai sampai satu penggal Semoga negara Malaysia ini bertambah makmur Itu yang kita lihat Bukan seolah kita hari-hari nak tebuk atak-tebuk atak, Tapi walau bagaimanapun lah Kita akan tunggu sampai 18 hari bulan ni Ada berbaki 2 minggu daripada malam ni kita akan lihat apa akan berlaku pada 18 nanti. Itu saja ucapan saya pada hari ini. Pendapat saya Wan. Kerana saya esok pagi ada urusan. Pukul 1 hampir Pukul 1 lebih. Jadi saya nak undur dulu. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Kamarul. Sudi naik petak. Kita bagi kepada syukur. Syukur. Buka mic syukur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, saya nak macam yang abang cakap tadi kan uh, PMX ni dia macam penyampai lah Dengan rezeki yang Allah bagi kan Betul lah, PMX hanyalah penyampai Bukannya macam yang sebelum ini Mengambil lagi Bukan menyampaikan Malahan mengambil lagi hak rakyat tu adalah uh, Itu bezanya PMX dengan pemimpin yang sebelum ini Itu yang kita nampak sekarang ni Dan saya pun Tengok yang asyik-asyik nak tembuk atap, nak tembuk atap. Sampai bila nak tepuk atap? Saya pun sebagai orang muda ni berasa, ish. Apa ke semua ni kan? Kalau orang muda boleh fikir, saya pun tak pasti macam mana orang duk percaya dekat depa lagi. Sikit-sikit nak tepuk atap, sikit-sikit nak tepuk atap. Lepas satu-satu ke satu-satu tarikh depa bagi. Tapi penyokong-penyokong depa -penyokong tak pernah nampak eh, itu sajalah permainan politik. Bagi saya macam mereka nak menutup isu-isu yang telah pun dikantuikan oleh pihak mereka eh. Satu persatu mereka terkeluar Jadi mereka ni tak berasa macam tak boleh fikirkan apa yang jadi Sampai tahap tu mereka nak teruskan menyokong Dan menerima apa yang pihak-pihak macam Papa Gomo Salim Bagi tahu tu terus-terus percaya Saya kena-kena tengok dalam live Papa Gomo pun saya tengok Ish. Apa boleh percaya sampai tahap ni dia kencing Kan? Sampai Eh Salim kata Mahdi wali Allah pun percaya Astagfirullah Saya yang tak ada banyak ilmu buah bari Adakah cik? Saya nak tersalu walau unik saya Dia pun kata Hang duk hina Apa nama wali pun kan Saya tanya satu lah ya. Adakah sifat wali Allah tu Dengan sifat dia Tidak membenarkan isteri dia memakai tudung Adakah itu sifat wali Allah? Kalau kita kalau siapa-siapa apalah orang yang tak tahu agama sekalipun akan fikir benda tu cukup lah. Eh? Lepas tu duk kata ulama. Siapa ulama tu? Lepas tu dia kata kita ni tidak menghormati ulama depa. Sebenarnya bawan, depa sendiri tidak menghormati ulama depa. Betul. Sebab apa saya kata macam tu? Depa gelarkan haji haji hadi itu adalah ulama betul kan? Hmm. Haji Hadi pernah berkata Jangan panggil Anwar adalah peliwat Dan dia setiap membuat buku khazaf hmm. Dia dah menyatakan dahulu Bahawa jangan sesiapa pun lagi Menggelarkan Datuk Si Anwar itu sebagai peliwat Tetapi hari ini mereka yang Menggelarkan itu lagi So mereka sendiri yang tidak taat Kepada ulama mereka Apatah kita Mereka sendiri tidak menghormati Apa yang dinyatakan oleh Tok mereka tapi hari ini mereka nak mempertikaikan kita kata kita menghina ulama' mereka. Dan kita bukan nak menghina ulama sebab ulama tu depa aja yang menggelarkan bukan dia dari segi yang sah. Kan? Budak-budak kepada anak-anak muda saya nak terangkan bahawa PAS itu hanyalah ditubuhkan untuk parti politik. Bukannya ada benda lain. Jadi kita boleh menghentam mereka hanyalah sebagai ahli politik. So apa yang dijadi sekarang ini adalah perlawanan di antara parti politik. Bukan parti agama. Bukan berperang sesama agama. Tidak. Kita berperang dengan PAS itu adalah atas tiket parti politik. Itu saja dulu daripada saya. Ma.